Shalom adik-adik, apa kabar? Adik-adik semua sehat? Hari ini kita akan meneruskan pelajaran kita tentang Yakub. Pada pelajaran yang lepas kita sudah belajar bagaimana Yakub berdamai dengan Esau. Hari ini kita akan masuk ke dalam pelajaran 41 yang bertajuk Yakub menyembah Tuhan di Betel. Hari ini saya akan menayangkan beberapa gambar yang adik-adik sudah lihat sebelum ini. Adik-adik perasankah pada tangan Rahel ada sebuah patung? Patung ini adalah patung berhala yang dibawa daripada rumah ayahnya. Adik-adik, Allah sangat membenci berhala dan penyembahan berhala. Allah benci akan berhala yang ada dalam tangan Rahel. Allah tidak mahu kita meletakkan berhala dalam rumah kita dan menyembahnya. Semakin kita mengasihi Allah, semakin kita membenci berhala. Allah telah menyediakan apa yang kita perlukan. Dia melindungi kita. Dia mahu kita mengasihi dan menyembah Dia sahaja. Hari ini kita akan mendengar apa yang berlaku kepada berhala Rahel dalam tajuk Yakub menyembah Tuhan di Betel. Mari kita mulakan cerita. Penduduk kota Sikhem berasa sangat terkejut apabila melihat Yakub dan keluarganya berkemah di sempadan kota mereka. Yakub dan keluarganya tinggal di dalam kemah, seperti mereka tidak akan tinggal lama di tempat itu. Tetapi mereka telah membeli tanah di mana mereka mendirikan kemah itu. Apabila sekumpulan kanak-kanak mengintip ke dalam kemah Yakub, mereka melihat sesuatu yang tidak pernah mereka lihat di kota mereka. Mereka melihat sebuah mezbah yang dibuat daripada batu-batu yang besar yang diletakkan bersama untuk menjadi seperti sebuah meja dengan sebuah batu yang rata di atasnya. Tetapi mereka tidak melihat apa-apa berhala ataupun simbol, hanya batu-batu. Bolehkah kamu jelaskan kepada anak-anak di Sikhem untuk apakah mezbah itu didirikan? Ingatkah kamu nama mezbah itu? Ya, Allah Israel ialah Allah. Dengan nama ini, Yakub ingin mengatakan bahwa Allahnya adalah satu-satunya Allah, Allah yang perkasa. Tetapi, adakah Yakub akan menetap di Sikhem? Bukankah dia sudah berjanji untuk pergi ke Betel? Tidak mahukah dia pulang untuk bertemu ayahnya? Pada satu malam, Yakub terjaga dari tidurnya. Dia terdengar satu suara memanggilnya. Yakub, Yakub. Ya Tuhan, jawab Yakub. Pergilah ke Betel dan tinggallah di sana. Binalah sebuah mezbah bagi Allah yang telah menyatakan dirinya kepada engkau di sana semasa engkau melarikan diri daripada Esau. Sebaik sahaja Yakub mendengar suara Tuhan, hatinya menjadi tenang. Ya, dia akan kembali ke Betel seperti yang telah dijanjikannya kepada Tuhan untuk membina sebuah mezbah. Kemudian, Betel akan menjadi sebuah tempat di mana orang-orang akan menyembah Allah. Tetapi, sebelum Yakub dan keluarganya pergi ke Betel, ada sesuatu yang perlu diselesaikan. Yakub tahu bahwa Allah itu suci. Dia ialah satu-satunya Allah dan tidak membenarkan penyembahan kepada Allah lain selain Dia, Allah yang hidup. Hanya orang yang mempunyai hati yang murni dan tangan yang bersih yang boleh datang untuk berdoa kepadanya dan menyembahnya. Yakub telah mengetahui Rahel telah mencuri patung berhala ayahnya dan masih menyimpannya dalam kemah. Sudah tentu ada orang lain yang turut membawa berhala dan azimat dari Haran ke Kanaan. Allah benci akan berhala dan azimat yang telah menghalang keluarga Yakub untuk berdoa hanya kepadanya dan percaya sepenuhnya kepada Dia. Pada keesokan petangnya, Yakub memanggil semua ahli keluarganya. Dia dan Rahel bersama anak-anak mereka, begitu juga dengan hamba-hamba perempuan mereka dan para penggembala. Apabila mereka sudah berkumpul, Yakub mula bercakap kepada mereka. Dengarkanlah aku kalian semua. Sebentar lagi, kita akan mengemaskan kemah kita dan berangkat ke Betel. Tempat itu adalah tempat di mana aku berehat pada malam pertama aku melarikan diri daripada abangku Esau. Allah telah berfirman kepadaku di sana, di Betel, aku telah mendirikan sebuah mezbah bagi Allah yang telah menolongku semasa aku berada dalam keadaan yang sangat sukar. Aku telah berjanji kepada Allah
bahwa aku akan mendirikan sebuah tempat untuk menyembah Allah jika Dia membawa aku balik ke Kanaan dengan selamat. Dia ialah Allah yang suci, yang tidak membenarkan kita mempunyai Allah-Allah yang asing bersama kita. Oleh itu, sebelum kita pergi, buanglah semua Allah-Allah asing, semua berhala, dan segala yang kamu simpan untuk melindungi kamu. Kamu tidak memerlukannya lagi, karena Allah mampu melindungi kamu seperti apa yang kamu lihat. Berikanlah semua berhala kamu kepadaku. Aku akan menguburkannya di bawah pokok yang besar di sana. Kamu juga perlu membersihkan diri dan menukarkan baju kamu sebelum kita pergi ke Betel. Yakub telah memberikan ucapan yang sangat panjang. Jika adik-adik adalah Yusuf pada masa itu, adakah adik-adik akan ingat? Keluarga Yakub paham. Mereka pulang ke kemah masing-masing untuk mengambil barang yang mereka bawa dari Haran untuk melindungi mereka. Rahel membawa patung berhala yang telah dicurinya di rumah ayahnya. Wanita-wanita membuka anting-anting emas mereka dan memberikannya kepada Yakub. Yakub menggali sebuah lubang besar di bawah pokok itu dan menguburkan semua barang. Pada keesokan paginya mereka mandi dan menggantikan pakaian mereka, seperti yang dikatakan oleh Yakub kepada mereka. Mereka berasa lebih bersih selepas membuang berhala mereka. Sekarang mereka mahu badan dan pakaian mereka bersih juga. Ya, Allah ialah Allah yang suci. Mereka kini dapat menyembah Dia dengan sepenuh hati mereka tanpa berasa takut. Pada hari yang sama, kemah-kemah dikemaskan dan diletakkan pada belakang unta. Ternakan dibawa bersama. Yakub dan keluarganya meninggalkan Sikhem dan pergi ke Betel. Mereka bersemangat untuk melihat tempat di mana Allah telah berfirman kepada ayah mereka dalam sebuah mimpi yang indah. Apabila mereka melalui kampung atau penempatan, penduduk-penduduknya akan berdiri di tepi jalan. Tiada seorang pun yang berani mengganggu, karena mereka tahu Allah yang suci melindungi orang asing yang sedang melalui kawasan mereka. Akhirnya, mereka tiba di Betel. Batu yang Yakub letakkan sebagai tugu masih ada di sana. Yakub menggunakannya untuk membina mezbah. Kemudian sekali lagi, dia menceritakan kepada mereka tentang perjalanannya yang jauh dari awal hingga akhir. Lia dan Rahel mendengarkannya. Kesemua anak-anak Yakub turut mendengar dan belajar daripada ayah mereka untuk percaya kepada Allah. Kemudian mereka semua menyembah Allah. Di Betel, Allah datang kepada Yakub sekali lagi dan berfirman kepadanya. Dia berjanji kepadanya sekali lagi bahwa seluruh tanah di sekelilingnya akan menjadi miliknya dan anak-anaknya pada suatu hari nanti. Selepas menyembah Tuhan di mezbah baru yang Yakub telah dirikan di Betel, akhirnya tibalah masa untuk pulang kepada Ishak. Tetapi sebelum mereka tiba di sana, sewaktu mereka menghampiri kota Bethlehem, sesuatu yang menyedihkan telah berlaku. Rahel melahirkan anak yang kedua. Selepas melahirkan seorang anak lelaki, dia meninggal dunia. Perkara ini menyedihkan seluruh keluarga. Yusuf yang masih kecil telah mempunyai seorang adik lelaki yang ayahnya telah namakan sebagai Benyamin. Tetapi dia tidak mempunyai ibu lagi. Mereka berhenti untuk menguburkan Rahel. Yakub meletakkan sebuah batu nisan yang cantik supaya Rahel yang sangat dicintainya itu akan sentiasa dikenang. Akhirnya, mereka pun sampai ke rumah untuk bertemu Ishak datu mereka. Pertemuan itu mengembirakan mereka semua. Ribka telah meninggal dunia dan itu membuatkan Yakub berasa sedih, tetapi ayahnya menenangkannya. Ishak gembira tinggal bersama ke-13 cucu-cucunya. Dia mendudukkan Benyamin yang baru sahaja kehilangan ibu di atas ribanya. Pastinya, dia memberkati Benyamin dan Yusuf dengan cara yang lain. Ishak hidup selama 12 tahun lagi dan Yakub tinggal bersama dia. Sehinggalah pada suatu hari Tuhan memanggil Ishak. Esau dan Yakub bersama-sama menguburkan ayah mereka dalam makam yang sama di mana Abraham, Sarah dan Ribka dikubur. Baiklah adik-adik, cerita kita hari ini sampai di sini. Saya harap adik-adik menikmati cerita yang sudah disampaikan. Sebelum kita menutup cerita hari ini, mari kita sama-sama menghafal ayat hafalan di dalam Ratapan pasal 3 ayat 41.
Marilah kita mengangkat hati dan tangan kita kepada Allah di syurga. Sekali lagi, Ratapan pasal 3 ayat 41. Marilah kita mengangkat hati dan tangan kita kepada Allah di syurga. Terima kasih, sampai kita jumpa lagi. Bye.